بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي فقال الله تعالى في كتابه العزيز اعوذ بالله من الشيطان الرجيم يرفع الله الذين امنوا منكم والذي نؤت العلم درجات صدق الله العظيم <مَعْتِي> Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Pada pagi subuh ini kita sambung perbincangan kitab Talbisul Iblis Karangan Al-Imam Ibn Jauzi rahimahullahu ta'ala Pada muka surat 445 445 apa tajuk kita pada pagi subuh ini iaitu bagaimana muslihat iblis terhadap orang-orang miskin maknanya orang miskin yang tidak ada harta mereka juga tak terlepas daripada belitan-belitan iblis bukan sekadar orang kaya orang kaya satu hal yang lain orang yang tidak ada harta mereka juga tak terlepas daripada muslihat iblis untuk terus menyesatkan hamba Allah Subhanahu wa taala. Kata al-Imam Ibnu Jauzi rahmatullah alaih, orang-orang miskin pun tidak luput dari muslihat iblis. Ini kata iblis. Dia akan usaha ketiak macam mana pun yang penting kita tak berjaya. Yang penting kita tak menjadi insan hamba Allah yang bertakwa, yang beriman kepada Allah, yang balik kita esok kepada Tuhan dalam keadaan mendapat keampunan daripada Allah. Dia tak mau hak lah, tu. Maka di antara mereka ada yang sengaja menampakkan diri sebagai orang miskin. Dia tak miskin pun, tapi saja gaya, cara pakai nampak macam orang miskin. Padahal sebenarnya dia kaya. Dia kata Imam Ibnu Jauzi, Bukan masalah zuhud ni. Sekejap kita bincang. Bab zuhud lain. Eh, bab dia menampakkan diri dia seperti orang miskin. Tapi sebenarnya dia berharta. Apa yang dia buat? Kita tengok. Maka jika dia terus menerus menengadahkan tangan kepada orang lain dan mengemis. Ini sifat dia. Jadi bila dia menampakkan macam orang miskin, oh dia mudah Tadah tangan ke orang, minta bantuan. Tak mau bekerja. Dia kira minta bantuan dia. Dia syok duduk dalam lingkungan dan kumpulan asnaf. Kita berusaha nak keluar daripada kumpulan tu. Nah, asnaf tu, fakir miskin dan sebagainya. Nak keluar. Dia ada, dia seronok. Dia kata kalau aku keluar daripada asnaf ni, tiap bulan tak dapat daripada zakat. Zakat dia bagi aku, hey, tak ada buat kerja apa tiap bulan bagi dapat oh, dia tak mau dia nak duduk dalam kumpulan tu apa yang dia buat dia suka mengemis berarti dia memperbanyakkan api neraka Allah Subhanahu wa taala tu ancaman Allah itu ancaman daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam berasaskan sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim Nabi bagi ancaman kepada pokok-pokok -pok ni Hadis ada dalam Imam Muslim punya jami' jami' sahih Muslim. Nabi kata man sa'alan nas amwalahum takathuran fa inna ma yas'alu jamran falyastaqil minhu aw liyastakthir. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Nabi bersabda sesiapa yang meminta-minta harta manusia, hidup dia suka minta orang. Dia malas berusaha. Ya. Yeah? siapa yang suka berminta-minta harta manusia kerana menginginkan harta yang banyak, bukan kata dia tak ada harta, ada dah, tapi nak lagi. Dia nak lagi, dia nakkan kesenangan hasil daripada mengemis dia tu. Ah ini. Maka bererti dia meminta bawa neraka kata Nabi fa inna fa inna yasalu jamran dia duk minta bara api sebenarnya kalau miskin semua tak apa kalau dulu dalam kumpulan asnaf tak apa hak tu tak ada masalah memang Islam jaga golongan ni betul tak tuan-tuan Islam jaga golongan ni zakat tu itulah peranan dia ya zakat yang kita nak bayar hak itulah peranan hak jaga asnaf ni supaya apa harta yang kita usaha ni ada beberapa peratus Bukan hak kita sepenuhnya Hak orang yang memerlukan Tapi yang betul-betul perlu Bukan kelompok ni Kelompok ni dia mengemis Padahal ada harta Maka terselalah Apakah dia meminta yang sedikit Ataupun banyak Minhu awliyat sahih Al-yastak Sahih Al-yastak Hadith Al-Muslim Baik Al-imamun nawawi. Al-Imam Nawawi salah seorang ulama yang lahir sekitar 700 tahun hijrah ke bawah. Beliau merupakan salah seorang ulama hadis yang berautoriti dalam mensyarahkan hadis yang terdapat dalam Sahih Muslim. Orang belajar ilmu hadis dia akan tahu. Sahih Muslim siapa ulama mana yang berautoriti yang syarah. Sebab syarah hadis pun kita tengok juga banyak. Nah, kena tengok mana autentiknya, keaslian siapa ulama yang mu'tadil. Imam Nawawi. Imam Nawawi dia menyebut dalam Minhaj Syarah Sahih Muslim beliau mengajarkan bahawa larangan dalam hadis ini menunjukkan bahawa meminta tanpa keperluan sebenar adalah haram kata para fuqaha. Haram hukum dia. Tak ada keperluan kita pergi minta ke Sepatutnya kena ketiak dulu Kena usaha dulu Bahkan para ulama meletakkan syarat bahawa Meminta hanya dibenarkan kepada orang-orang yang benar-benar dalam kesempitan Yang tak mampu bekerja Dan tiada menanggungnya Mana mungkin kalau dia sakit ke apa-apa Kat tu tak apa Kalau dia minta bantuan Tapi kalau kita tengok dia masih sihat Masih boleh bekerja dia pergi minta orang sebagai contohnya dia boleh bekerja dia boleh berjalan kita tengok negara-negara yang diuji oleh Allah negara-negara ya, miskin ni. maka mereka berusaha kita tengok lah walaupun ada sekelompok yang diambil jalan dengan jalan merompak ada juga tak ya, apa ni kat jenis miskin dia pergi merompak orang dia tak boleh pakai ni hak satu lagi bila dia duduk dalam negara miskin dia usah dia ketiak macam mana aku nak bekerja tak kira lah ambil apa jual tepi jalan yang penting aku mendapat rezeki yang halal aku bekerja mendapat rezeki dengan cara apa sekalipun yang ini yang ugama ajar kepada kita sebab tu Al-Imam Al-Ghazali dalam Ihya Ulumuddin ulama' yang kita berpegang dalam bab tasawuf Imam Al-Ghazali rahmatullah alaih rahiyah ulumuddin al Beliau mengatakan bahawa sesungguhnya Antara perangkap syaitan Ialah menjadikan seorang fakir Merasa cukup dengan meminta Orang fakir Dia kata pada dah Tara ni aku duduk minta ke orang Padahal Imam Ghazali Ulama-ulama kita Suruh berus kita ni Bila duduk dalam asnaf Duduk dalam fakir miskin Usaha untuk keluar Bukannya duduk dalam lingkungan itu Ini yang agama ajar Usaha untuk keluar Supaya kita tidak mendapat bantuan itu lagi Bantuan itu bagi kepada orang yang berhak Bukannya kita senantiasa sampai kita mati Padahal ada elok lagi, sihat lagi, boleh bekerja Tapi duduk juga dalam asnaf fakir Bukan kita nak merendahkan golongan ini Dengan silap faham pula kita kata, ustaz ni merendahkan orang-orang miskin. Tak, tak, tak. Bukan merendahkan orang miskin. Ini merujuk kepada tipu dan iblis kepada kelompok yang dia bersenang-lenang duduk dalam dalam golongan itu. Tanpa berusaha keluar daripada golongan itu. Ini yang dibahaskan. Sebab tu muslimin, mukminin yang dirahmati oleh Allah. Ada seorang tabi'in. Disebut sebagai kibar at-tabi'in yang bernama Sa'id bin Musayyib ha, siapa yang kategori dia sebagai kibar tabi' in ini ha? Al-Imam Ibn Hadil Asqala sebab kita merujuk kitab-kitab tarikh sejarah dalam Islam seperti Usul Ghabah fi Ma'arifatul Sahabah oleh Al-Imam Ibn Asi dan beberapa lagi ulama-ulama lain mereka mengkategorikan siapa tabi'in yang besar, siapa tabi'in yang kecil. Tabi'in kecil ni siapa? Mereka yang sempat belajar bermulazamah bertemu dengan sahabat-sahabat Nabi yang besar ni yang panggil tabi'in besar dia sempat berguru dengan Sayyidina Abu Bakar sempat jumpa dengan Sayyidina Osman sempat jumpa dengan Sayyidina Ali ini tok guru tok guru dia Sa'id bin Musayyib <-tuk> rahimahullahu taala tabi'in besar dalam kitab tarikh beliau diuji dengan kemiskinan ni Sa'id bin Musayyib ni terkenal tuan-tuan tu. dia alim Orang salih Siqah Tapi Allah uji dia dengan kemiskinan Tetapi dia menolak pemberian dari pemerintah yang zalim Pada ketika dahulu Ah oh, ini Sehingga kan satu ucapan dia yang sangat terkenal Kata Sa'id bin Musayyib Harta itu merupakan fitnah Kata dia Dia boleh minta Tapi dia kata harta ni adalah fitnah dan aku tidak ingin menyuburkan fitnah dalam hati aku dengan menerimanya dari sumber yang tidak jelas kata Sa'id bin Musayyib aku tak boleh terima kerana sumber ni sumber yang tak jelas mungkinlah dengan cara yang haram aku tak boleh terima sumber ini tu Sa'id bin Musayyib rahimahullahu ta'ala saya teringat satu cerita ayah kepada Al-Imam Al-Bukhari ayah kepada Al Imam Al Bukhari rahimahullahu taala. Imam Bukhari ni tuan-tuan dia lahir daripada keluarga ibu dan ayah yang sangat menitik beratkan kepentingan tentang penghayatan agama. Apatah lagi ayah dia didik anak dia Imam Bukhari dia kata apa? Tidak ada satu sen pun atau satu dirham pun, satu wang pun aku berikan makanan ini kepada anak-anakku di atas dasar jalan yang haram dan dengan syubhat kata ayah Imam Bukhari dia jaga sungguh pendapatannya nah benda-benda yang bersifat syubhat yang haram ditolak tepi sebab aku nak bagi makan ni kepada anak aku dan terbukti hasil keberkatan keluarga ini lahir seorang tokoh Amirul Mukminin fil Hadis Al Imam Bukhari rahimahullahu taala seorang yang alim jalil dalam bidang hadis kerana ia lahir daripada institusi keluarga yang menitik beratkan tentang sumber pendapatan yang halal. Ya Imam Bukhari terkenal ini satu ucapan yang terkenal Al Imam Ibnu Salah kut simpan ucapan ayah Imam Bukhari Boleh tengok dalam kitab-kitab rijal dalam bidang ilmu hadis bagaimana ayah dah sangat mentik beratkan tentang keberkatan dalam sumber pendapatan itu Contoh pasal Imam Bukhari ya, waktu kecil Imam Bukhari dia mata tak nampak mata buta mata tak nampak Allah. tapi mak dia mangkit tahajud minta doa pada Allah mangkit tahajud sungguh-sungguh Ini disebut dalam kitab-kitab tarikh Imam Bukhari buta masa awal-awal tak nampak tu mak dia mangkit tahajud minta sungguh-sungguh pada Allah dan Allah memberikan nikmat penglihatan kembali kepada Al-Imam Al-Bukhari. Tu kata doa seorang ibu ya dan juga bagaimana akhlak seorang ayah yang melahirkan seorang anak yang saleh alim yang memberi sumbangan besar kepada umat Islam. Al-Imam Al-Bukhari rahimahullahu taala. Kalau kita lihat bagaimana seorang khalifah ini syaraf Umar bin Abdul Aziz Umar bin Abdul Aziz ketika mana dia menjadi khalifah Beliau sangat berhati-hati dalam menggunakan harta negara. Ha, nah, ini kita kena belajar. Siapa yang jadi pemimpin? Ya, dia yang jadi ketua. Ketua ni kadang-kadang orang tak berani nak cakap. Sebab dia ada jawatan. Orang tak berani nak tengok. Tapi ya, Umar bin Abdul Aziz, dia jadi khalifah. Orang nombor satu dalam pemerintahan Islam. Bahasa kita ni pernah menteri. Ya? Dia sangat berhati-hati dalam menggunakan harta negara kalau dia buat benda ni dia guna harta ni untuk kepentingan diri dia tak buat benda tu tapi kalau untuk kemaslahatan amma untuk hak milik rakyat kemaslahatan mafaat rakyat dia akan guna hak tu sebaik mungkin ini yang digunakan ataupun cara yang dilaksanakan oleh Umar bin Abdul Aziz keluarganya hidup sangat sederhana ini kata dalam kitab-kitab tarikh dan beliau menolak menggunakan kekayaan negara untuk keperluan peribadinya kata Umar Abdul Aziz. ha, ini kita kena belajar sesuatu ha, ini kita kena belajar sesuatu bagaimana zuhud dan juga prinsip amanah dalam urus takbir negara ha, ini susah kita nak cari macam ni untuk sekali. baik, itu kemudian kita tengok perenggan bawah tu jika orang itu tidak mendapatkan sesuatu dari orang lain Lalu dengan kemiskinan yang dia tunjukkan itu Agar dia dianggap orang zuhud Bererti dia telah ria ha, Ini satu masalah Bila Dia menampakkan diri dia sebagai orang miskin ha, Jadi masyarakat akan Habak Akan bagi kat dia satu gelaran Wih dia ni zuhudnya Kan Baju teroyak Habak ni kan oi zuhudnya dia ha kata imam ibnu jauzi ini bukan zuhud ini merupakan riak kata imam jauzi ini riak apa yang maksudnya ni ya dia pakai pakaian orang-orang zuhud untuk nak habaq kepada orang bahawa dia kena zuhud itu sebenarnya riak kata imam jauzi ya dan jika dia menyembunyikan nikmat Allah Taala yang ada di tangannya dan dengan miskin kemiskinan yang dia tunjukkan itu Tidak merasa tidak berkewajipan mengeluarkan sedekah nah, Ini punca dia Bila dia menambarkan dia orang miskin Padahal dia ada duit Jadi orang tak boleh petikai dia Dia kata dia nak bagi sedekah macam mana Dia pun miskin Padahal dia memang tak mau bagi sedekah <laughs> Ada tak tuan-tuan kelompok ni Ada dia memang tak mau bagi sedekah. Dia dia menggambarkan diri dia sebagai orang miskin dan orang tak leh fikir. Eh, dia pun duk minta ke orang nak bagi sedekah lagu mana? Tabung lalu depan dia dia senyum ya. Tu kira sedekah lah tu bagi dia. <gifat> dia senyum ya tabung. Padahal tabung tu nak duit daripada kita untuk melaksanakan aktiviti dakwah, aktiviti ilmu. Dia pi senyum ya. Kan? Ha? Ha, itu. Jadi maknanya dia menyembunyikan nikmat. <tuh> dia menyembunyikan nikmat yang Allah bagi dekat dia berarti di samping dia kedekut dia juga menyimpan pengaduan terhadap Allah jika dia benar-benar miskin yang harus dilakukan justru menyembunyikan kemiskinannya dan bersikap secara wajar di antara orang-orang salaf yang ada membawa anak kecil agar orang lain menganggapnya mempunyai rumah padahal dia tetap dia tidak menetap kecuali di masjid sahaja. Oh ah, ni macam mana salafun salih. Generasi yang terbaik yang dipuji oleh Nabi. Macam mana sikap mereka dalam menghadapi situasi ini? Orang salah dulu tuan-tuan, mereka berusaha bawa anak-anak kecil pergi jumpa orang. Antara satu sebabnya tuan-tuan ialah dia tak mau habaq kata dia miskin. Bukan sombong dah. Tapi tak mau habaq kata dia miskin. Aku boleh ketiak apa yang bagi dia bagi dekat aku Wah. Itu maksud dia. Sebab tu Imam Ahmad Ibn Hanbal seorang ulama mujtahid mutlak. Imam Ahmad Ibn Hanbal beliau pernah dipenjara dan mengalami hidup miskin dalam hidup dia. nah. Ulama ini kalau tak kena gaya boleh jadi kaya Ulama ni kalau tak kena gaya boleh jadi kaya lah tuan. Dia boleh jual macam-macam. Letak muka dia dekat satu barang makanan dengan barang makanan lain yang tak ada muka ustaz. Agak-agak kita nak pilih apa? Kita nak pilih hak ni ah. Ya. <laughs> Produk yang ada muka ustaz. Kan sebab nah dipercayai sebagai contoh. Nak abang kata laku tunggu ni, nak abang kata laku. Ulama ni ataupun para asatizah ni dia boleh jadi kaya. Kalau tak kena kaya, tapi Imam Ahmad Ibn Hanbal Dia tak jadikan ilmu yang dia ada itu Menjadi seorang yang kaya raya Jadi penjara Hidup dia miskin Kena penjara nak buat kerja apa Duit tak ada Namun beliau tetap menolak Untuk meminta-minta Atau menerima hadiah Dari pemerintah Abbasiyah pada ketika itu Khalifah boleh bagi ke dia Tapi dia tolak Kata Imam, Imam Imam Ahmad Ibn Hanbal jika aku mengambil harta yang diberikan oleh pemerintah ini maka aku telah membuka aib diriku dan menutup pintu rezeki daripada Allah. Ini prinsip Imam Ahmad. Dia ada krisis sikit. Ha, Imam Ahmad ni waktu hayat dia dia ada krisis sikit, politik sikit berlaku dekat dia ketika mana dia berhadapan dengan pemerintah pada waktu itu. Pemerintah ni dia bukan boleh kira, tuan-tuan dia tengok mana hak dia kena mana yang dia nak ulama kena ikut dia mana yang tak kena dengan cita rasa dia dia penjarakan dia tarik tauliah dia letak buang jawatan jangan kamu berceramah di tempat ini ini pemerintah zaman Imam Ibn Ahmad Ibn Hanbal ini berlaku dalam sejarah siapa Imam Ahmad Ibn Hanbal ni? Pusah kita perkenalkan seorang ulama yang menjadi salah satu mazhab yang diiktiraf oleh ahli sunnah wal jamaah pun diperlaku macam ni dipenjara disebab kerana perbahasan tentang mihdah khulqul quran ia ada perbahasannya dalam bab akademik dan ilmiah tetapi asasnya seorang ulama yang rabani ini yang bayar ketika pada zamannya dia bercakap dan berfatwa bertentangan dengan pemerintah pada waktu itu satu so, para ulama, al ulama warasatul anbiya. Ulama kena cakap betul. Cakap di atas ilmu, amanah dengan ilmu. Kena cakap. Ya, kena menegur dengan hikmah supaya ilmu yang disampaikan kepada umat itu ilmu yang diiktiraf oleh ahli sunnah wal jamaah. Ha? Jadi <coughs> ini di antara sebuah sikit dan kalau kita tengok hak last sekali ialah Kata Imam Ibn Jauzi Di antara musim ibih terhadap orang miskin Dia merasa lebih baik daripada orang kaya Sebab dia berzuhud Yang tidak dilakukan oleh orang kaya Sebab itu Tuan-tuan sekalian Imam Islam tidak menghalang kepada umatnya Untuk menjadi orang yang kaya-kaya Tak menghalang Bawa kereta besar, rumah besar Ada harta yang banyak Tak larang Tak larang yang masalah zuhud tidak zuhud ini ialah merujuk kepada hati seseorang itu. Takkan nak biar semua mai dalam keadaan yang miskin. Ah ha, dia nak kalau ustaz tu kan oh naik motor. Motor hak jenis start dua tiga kali tak hidup. Ah <tuh>, tu <tuh>, orang panggil zuhud. Tu bukan zuhud. Zuhud Zuh ni ialah apa yang tak letakkan dunia pada hati dia walaupun dia pakai kereta besar, rumah besar, harta yang banyak. Tapi dunia ni tak lekat pada hati Itu zuhud yang sebenarnya Itulah makna zuhud yang sebenarnya Sebetulnya Alimamun Hanafi Seorang ulama' musyid mutlak Yang mempunyai perniagaan yang sendiri Tapi langsung ya Harta itu tidak menjerat dia Menjadi seorang hamba Allah yang yang gagal Maka muslimi mu'mini yang dirahmati oleh Allah Saya rasa sangat itu dulu perbahasan kita pada pagi subuh ini mudah-mudahan adalah sesuatu benda yang manfaat untuk kita mengambil pengajaran supaya kita tak mau duduk dalam kelompok ini Islam suruh kita berusaha Islam suruh kita ketiak berusaha keluar daripada kelompok asnaf keluar daripada golongan-golongan miskin bukan menjatuhkan martabat mereka tetapi cuba berusaha bekerja wa qul ya'malu 'amalakum wa rasuluhu Allah suruh kita bekerja beramal supaya kita menjadi umat Islam yang dipandang tinggi umat Islam yang dipandang boleh mentadbir, boleh mengurus, boleh menjadi orang yang kaya dan membantu orang-orang yang susah. Saya kata dulu aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الحمد لله رب العالمين